Tahukah anda, statistik mengatakan bahawa 4 daripada 5 orang individu akan mengalami sakit belakang sekurang-kurangnya sekali dalam hidup. Sakit belakang secara umumnya dikatakan kesakitan yang berlaku di sekitar kawasan tulang belakang. Ini termasuklah bahagian leher sehingga ke bahagian pinggang. Sakit belakang boleh menjadi merosot sewaktu kita melakukan aktiviti seperti membongkok, mengangkat barang, sewaktu kita berdiri lama mahupun berjalan. Kebanyakan kes sakit belakang yang dilaporkan adalah berpunca daripada gaya hidup yang kurang aktif serta postur badan yang salah. Apabila seseorang individu tambah berusia, struktur tulang belakang akan melalui proses yang dikenali sebagai degenerasi atau lebih mudah kita kata tulang dan sendi kita mula menjadi haus. Sakit belakang biasanya boleh berlaku secara tiba-tiba atau secara beransur-ansur. Simptomnya boleh pelbagai daripada rasa yang tumpul sehingga ke rasa yang tajam. Kadangkala sakit belakang boleh merebak ke kedua-dua belah kaki dan mengakibatkan seseorang individu untuk tidak mampu berdiri ataupun berjalan. Sekiranya anda mengalami sakit belakang dan ia tidak bertambah baik dalam masa 72 jam, anda dinasihati untuk pergi berjumpa dengan pakar kesihatan. Apabila kita mengalami sakit belakang, soalan lazim yang kita ada ialah, apa benda yang tengah sakit kat belakang saya ni? Struktur tulang belakang terdiri daripada 4 komponen utama. Yang pertama ialah tulang belakang itu sendiri atau dikenali sebagai tulang vertebra. Secara keseluruhan, kita ada 33 tulang vertebra. Seterusnya ialah sistem otot. Otot yang mengelilingi tulang belakang membantu untuk memberi sokongan serta membantu bergerak tulang belakang. Struktur seterusnya ialah disk. Disk kita boleh jumpa antara tulang belakang kita. Jadi fungsi disk ini ialah untuk menyerap getaran serta impak yang tulang belakang kita lalui. Lebih mudah kita kata macam absorber kereta. Dan akhir sekali ialah sistem saraf. Sistem saraf merangkumi otak serta saraf tunjang. Fungsinya ialah untuk menghantar signal daripada otak ke otot kita bagi membolehkan kita bergerak dan melakukan aktiviti harian. Apabila seseorang mengalami sakit belakang, ia boleh melibatkan antara satu atau kombinasi struktur yang saya katakan sebentar tadi. Amalan biasa yang dilakukan oleh seseorang individu sewaktu mengalami sakit belakang ialah untuk mengambil ubat tahan sakit dan berehat. Malangnya, amalan ini mungkin tidak cukup efektif untuk mengatasi masalah sakit belakang secara sepenuhnya. Secara keseluruhannya, kita ada dua jenis rawatan untuk merawat sakit belakang. Yang pertama ialah rawatan jenis pembedahan dan yang kedua ialah rawatan jenis konservatif seperti sesi fisioterapi. Jadi, apabila anda pergi berjumpa dengan pegawai fisioterapi seperti saya, kami akan melakukan pemeriksaan sewaktu sesi konsultasi untuk memahami lebih lanjut tentang masalah sakit belakang anda secara spesifik. Kemudian, kami akan berbincang dengan anda tentang pelan rawatan yang paling sesuai bagi menangani masalah sakit belakang anda. Rawatan fisioterapi adalah pelbagai. Antaranya ialah rawatan heat therapy atau dikenali sebagai rawatan haba. Kemudian kita ada manual terapi, elektroterapi dan juga exercise terapi di mana pegawai fisioterapi akan mengajar pelbagai jenis senaman yang sesuai bagi menangani masalah sakit belakang anda. Rawatan-rawatan ini dapat membantu pesakit dari segi melegakan kesakitan, menambah baik pulih fungsi otot serta mempercepatkan proses penyembuhan. Akhir kata, sekiranya anda mengalami sakit belakang, juga simptom-simptom yang saya kongsi sebentar tadi, pastikan anda pergi berjumpa dengan pakar kesihatan untuk mendapatkan bantuan seperti daripada doktor ataupun pegawai fisioterapi. Sekian, terima kasih.